Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? So hari ni saya baru balik ride basikal. Semuanya best. Pagi ni tak begitu panas dan sangat okey lah. Dua parcel. Satu, dua. Nak tengok apa barang dia. Oh, Apple TV Malaysia lagi. Okay, yang kedua, apa barang dia? Okay, kita tengok. Ceng, IPTV Malaysia lagi. Satu silver color, satu gold color. Apa bezanya ni? Yang ni pula ialah IPTV Malaysia Gold Edition. Ingat tak lagi tahun tahun ni bulan 4 macam tu, saya diberi oleh IPTV Malaysia dengan daripada terkini dia waktu itu ialah Z1 Silver Edition. Manakala hari ini IPTV Malaysia datang lagi dengan Z1 Gold Edition. So dia printed gold color eh. So, apa beza dia? Apa beza dia? Mari kita tengok. Okay, itu dia. Jeng, jeng, jeng. Okay, gold edition. Yang package ni ialah gold edition combo. So, dapat satu decoder Z1 gold edition. So, dekat device ni ada screen LCD. Kemudian di sebelah kiri dia ada slot untuk nak masuk memory card. Ada dua slot untuk USB. Boleh cucuk mouse, boleh cucuk keyboard dan sebagainya. Kemudian ada AV untuk nak nak sambung dekat speaker atau nak sambung dekat TV kotak yang tak ada HDMI. So boleh cucuk dekat jack, keluar 3 AV merah, putih, kuning. Ataupun sebelah dia ada slot untuk SPDIF atau dikenali juga sebagai kabel optikal untuk sambung terus ke home theater di rumah anda. Okey. Bau bunyi berdentum-dentum. So kemudian ada slot untuk LAN kabel, kemudian slot HDMI dan juga slot untuk adapter. Okey. Device Z1 Gold Edition ni menurut IPTV Malaysia, dia didatangkan dengan storage yang lebih besar daripada Z1 Plus 2017. Okay, selain daripada itu, Z1 Gold Edition yang akan dipasarkan secara rasmi pada 1 Januari 2018, Z1 Gold Edition juga storage dia ialah lebih besar daripada Z1 Plus, iaitu kalau tak silap 16 GB. Dan dia boleh di-upgrade sehingga ke 64 GB lagi. So maknanya 64 tu boleh tambah lagi dengan 16 yang dah sedia ada dekat dalam ni eh. Selain daripada itu, prosesor dia masih mengekalkan prosesor menggunakan prosesor quad core, kalau tak silap, quad core dengan diperkuatkan chip nano speed sebagaimana yang digunakan pada Z1, Z1 Plus dan Z1 Silver Edition yang pernah dikeluarkan pada awal ataupun pertengahan tahun 2017 ni. So untuk makluman, Z1 Silver Edition dah tak ada lagi dah.
Ya, Z1 Silver Edition dah di-stopkan pengeluaran ya, sebab dia tu memang limited edition, 1000 unit saja dikeluarkan. Dan begitu juga dengan Gold Edition, menurut IPTV Malaysia, mereka bagi tahu saya yang Z1 Gold Edition ni hanya dibuat 500 unit saja. 500. 501 dah tak ada dah. Jadi kepada mereka yang berminat, boleh terus klik link IPTV Malaysia yang akan saya bagikan dekat dalam description video ini ya. So selain daripada itu, selain daripada device ni, kita nak tengok juga apa package yang dia bagi lagi. Okay. Dalam kotak ni ada satu lagi kotak. Kotak besar. So masih sama lagi, ada HDMI cable, ada remote control. Okay. Ada adapter, ada battery AAA2, ada warranty card. Okay. Dan juga ada manual, sama juga ada manual eh. Manual bertulis dalam bahasa Melayu. Kemudian ada lagi dalam combo Z1 Gold Edition ni, anda juga akan dibekalkan dengan keyboard. Okey, anda juga akan dibekalkan dengan keyboard 3-in-1. So keyboard 3-in-1 ni dia sangat berguna lah untuk nak main IPTV ni. Dia sangat berguna bila ada keyboard 3-in-1. Sebab saya telah menggunakan IPTV Malaysia ni sejak daripada awal mereka pasarkan IPTV Malaysia ni, iaitu sejak 2014 lagi. Mula-mula dulu saya gunakan hanya menggunakan remote je. Bila menggunakan remote, saya hanya boleh tengok TV je, boleh tengok Astro, boleh tengok channel-channel yang dia bagi tu. Yang lain-lain tu nak tengok macam tak apa best. Tapi sejak menggunakan keyboard 3-in-1, saya rasa menggunakan device IPTV ni lebih seronok sebab macam-macam rupanya ada. So dengan ada keyboard ni, saya dapat menonton YouTube, saya boleh menonton movie-movie daripada apps-apps yang lain, bahkan saya boleh menonton siaran-siaran ataupun siri-siri kegemaran saya seperti siri Supernatural. Direct boleh tengok daripada US, babe. Kan? Kalau kata US, siarannya hari Jumaat malam, hari Sabtu siang kita dah boleh tengok dah. Latest tau, bukan nak tunggu-tunggunya. Kemudian kita boleh menonton movie-movie terkini yang ada dekat dunia ni. Semua ada kat dalam ni. Selain daripada itu, dengan adanya keyboard ni juga, keyboard 3-in-1 ni juga, kita boleh access semua apps social media seperti Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan macam-macam lagi. Memang kalau kata menggunakan standard remote dia, memang sesuai hanya untuk nak tengok TV dia. Tapi dengan adanya keyboard 3-in-1 ni, anda boleh gunakan macam-macam eh. So yang pertama sekali, function yang dia ada, yang pertama sekali yang ni ialah untuk mousepad. Jadi kita dah biasa pakai mouse kat komputer macam ni kan. So dengan ni, macam ni je senang lah dia nak gerakkan. Kemudian yang kedua ialah function remote. Sebagaimana remote yang ada standard ni, so dekat sini semua function tu ada. Kat sini, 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 sini. Kemudian yang ketiga ialah keyboard lah. So satu mouse, dua remote punya function, dan ketiga ialah keyboard. Sebab tu dipanggil keyboard 3-in-1. Dan bateri ni, yang bestnya bateri tu rechargeable. Cocok dekat sini. So wire yang dia bagi charger, jadi tak payah nak beli bateri selalu. So just charge je. Kalau saya pun memang ada keyboard yang macam ni juga. Dan setakat ni saya gunakan menonton TV, anak isteri menonton TV menggunakan keyboard ni juga. Setiap hari lebih kurang 8 jam lah, lebih kurang 8 ke 10 jam dekat TV tonton pakai keyboard ni. Boleh tahan 5 ke 6 hari setiap sekali charge lebih kurang 2 jam saya. So dengan package terkini Z1 Gold Edition ni, anda dapat sekali keyboard dan sebagaimana package yang saya tunjukkan tadi itu. So kita dapat menonton IPTV, dapat menonton sebagai, dan banyak fungsi dapat main. Dan selain daripada itu, anak-anak juga boleh gunakan device ni untuk main games dan sebagainya. Alright. So kita tak nak buang masa banyak, kita nak try dia terus. Okay. Sekarang kita nak try terus Z1 Plus ni sama je dengan yang sebelumnya, cuma dia di rebranding dengan badge yang baru.
manakala Z1 Gold Edition ialah yang baru. Kita nak try Z1 Gold Edition. Alright. Okey, seterusnya saya nak tunjukkan cara nak install dia. Senang je. Okey, yang pertama mesti kena ada internet. Boleh pakai LAN, boleh pakai Wi-Fi. Sekarang ni saya nak tunjukkan cara install menggunakan LAN kabel ya. Yang pertama sekali kita connectkan ni keyboard ni dengan dia punya USB yang ada dekat belakang ni. So anda boleh buka dekat sini kalau dapat package nanti. Buka dalam ni, ambil dia punya connector dia. Cocok dekat USB slot di device Z1 Gold Edition. So ni dah ready. Kemudian kabel cocok kabel adapter dekat slot adapter, kemudian HDMI dan LAN kabel. So yang pertama saya cocokkan adapter, yang kedua saya cocokkan HDMI, dan yang ketiga saya cocokkan LAN kabel. Okey, tengok dekat. Okey, inilah dia kedudukan dia. Okey, kedudukan dia LAN adapter HDMI dan LAN kabel warna biru eh. Okey, letak situ. Okey, kemudian onkan power. Tengok dia tulis kat situ boot. Buka TV. Okey, sama-sama kita tunggu. Okey, setting yang pertama dah siap. Maknanya selepas kita onkan je IPTV tu, dia akan keluar terus kat sini. So pertama sekali, apa yang perlu kita buat bila dah dapat IPTV Gold Edition ni? Okey, pertama sekali jangan lupa pergi ke Google Store untuk update kita punya Gmail. Okey. Okey, ni sebab saya dah update. Kalau ikutkan, anda kena update, masukkan Gmail. Okey. Masukkan Gmail. Okey, kemudian masukkan password anda. Selepas masukkan Gmail, masukkan password, barulah anda boleh masuk dekat sini eh. Barulah dia aktif. Ni tadi saya dah aktifkan awal sebab sebenarnya saya ingat saya dah record, rupanya saya terlupa nak record. Minta maaf eh. Okey, kemudian yang kedua ialah anda ada beberapa apps yang menarik yang ada dekat dalam ni. Okey. Antaranya ialah seperti Droid Buddy. Dalam Droid Buddy ni ada macam-macam apps yang menarik yang anda boleh gunakan. Ya, yeah, Droid Buddy. Kemudian antara apps yang menarik juga ialah Megabox. Megabox ni ialah untuk nak menonton movie eh. Megabox ni untuk menonton movie. Mobro pula, manakala Mobro ialah channel percuma. Okey, seperti Netflix pun sama juga. Netflix, cuma Netflix macam biasalah anda kena ada anda punya account sendiri. Kemudian Terrarium TV juga siri-siri eh. Semua drama bersiri memang sesuai untuk menonton di Terrarium TV. Sebentar lagi saya akan review satu persatu apps yang ada kat dalam ni. Okey, yang pertama sekali kita akan review apps My IPTV. Okey. Okey, selepas IPTV anda diaktifkan, okey, anda akan klik My IPTV dan anda akan dibawa dekat skrin sebagaimana yang ada dekat dalam dalam TV ni eh. So yang kiri sekali tu ialah live. Live tu ialah untuk nak tengok channel TV. Mana kata VOD lah nak tengok movie daripada Astrobat, Astrofirst dan sebagainya. Spare dan setting ni jangan diusik. Okay, senang cerita tak payah usik lah. Okay, nak tengok live channel, nampak tu semua channel. Setakat hari ni kita IPTV Malaysia ni menyediakan lebih kurang 211 channel eh, untuk nak ditonton. Okay, kita try satu dulu. Kita try TV satu. Okay, yang ni hari ni saya dah connectkan dia dengan saya punya home theater terus eh. Sehingga soalan lima daripada soalan tersebut dibangkitkan oleh Senator Dr. Abdul Rahman Bayasin yang meminta. Okay, gambar cantik. Kemudian kalau menggunakan keyboard, kita tekan je
tekan OK, dia akan keluar list dekat sebelah kiri tu, list channel eh. Tekan OK. Okey. Ni OK. Tekan OK, dia akan keluar list kat sebelah kiri. Kemudian kita turun bawah ataupun naik atas untuk nak tengok channel-channel yang lain. Sebagai contoh, kita klik Ria. Warna dah tengok tadi, Bella. Okey, kemudian ada bintang, pelangi. Yang ni ialah Indonesia. Kemudian ada Sun TV untuk untuk masyarakat India pun ada. Termasuklah Bollywood. Bunyi pun power. Apple TV Malaysia juga bagi kita channel daripada Singapura dan beberapa negara-negara lain yang menarik eh. HD Opto, CNA ni semua daripada Singapura eh. Go Shop, kemudian maknanya kalau nak senang cerita, channel-channel yang ada dalam kurungan ni, ada nombor dalam kurungan macam ni kan, macam ni maknanya yang ni lah daripada Astro, yang ni bukan Astro kan. Dan Kung Fu ni banyak banyak movie-movie Kung Fu dekat dekat channel Celestial. Okey, memang dia sedikit lambat sikit setiap kena dekat channel sebab dia kena loading, sebab dia pakai internet, dia tak pakai satelit eh, dia pakai direct internet. Memang permulaan tu dia nak loading tu memang macam ada lambat sikit eh. Yang ni ialah channel 1HD, kemudian saya tukar ke OKHD juga daripada Korea. Kemudian ialah channel movie, bermula daripada TV and movie. TV and movie ni pun movie-movie Korea. Seterusnya ialah rancangan-rancangan berita daripada Awani, BNC, CNN, seperti UPSR, channel kartun untuk anak-anak. Semua ada nampak tu. Memang setakat ni saya gunakan, memang budak-budak pun suka kartun, channel kartun dan pelajaran untuk anak-anak saja. Termasuk UPSR tadi, PMR dan sebagainya tu, Ceria pun dah ada dekat 15 channel. Ini juga menarik. Ini semua menarik lah untuk orang rumah, untuk akak-akak yang duduk kat rumah, tak bekerja ataupun bekerja sendiri di rumah. Memang sangat sesuai lah IPTV Malaysia. D-Mac ni pasal kenderaan pemotoran lah, pemotoran kereta, motor. Memang syok jugalah. Kemudian dah tentulah channel-channel sport. Nampak ni, channel sport saja ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ada dekat 25 channel sport eh. Nak tengok EPL, nak tengok La Liga, nak tengok Serie A, nak tengok Bundesliga, nak tengok Liga okay. Arab. Seterusnya saya nak tunjukkan apps yang kedua yang saya rasa menarik yang ada dekat dalam kode Z1 Gold Edition ni ialah Megabox. Okey, untuk menonton Megabox ni, anda pertama sekali kena download ni MV Cast Player. MV Cast Player ni anda kena download melalui Google Play. So pergi dekat Google Play, kena cari, okey, gunakan ni mousepad ni kan. Okay, MV Cast Player. Okay, yang ni logo dia eh, MV Cast Player. Ah, yang ni so install. So kalau belum install, kena install lah. Kalau macam saya dah install, dia minta update, so update lah. So selepas install tu, kita pergi dekat Megabox HD. Okay, ni movie-movie yang ada eh, semua movie daripada tahun lama sampai tahun yang terbaru. Okay, kalau macam saya, saya suka pergi dekat search ni, klik dekat search, just type 2017 untuk tahun terkini lah, untuk senang kita nak ni. Lepas tu search, ha, jadi dia akan keluarkan semua movie tahun 2017 yang dah ada, yang dah ada lah. So kalau ada je kat downline, adalah kat dalam sini semua movie eh, kartun ke tak kartun ke. Atau kalau anda ada movie yang anda nak tonton terus, boleh type terus nama movie tu. Sebagai contoh eh, Star Wars, termasuklah yang paling latest hari tu, iaitu The Rogue One. Information tu klik dekat video, kemudian klik, boleh pilih sama ada 720 ataupun 1080. So of course kita nak pergi paling tinggi 1080. Okay, lepas tu dan klik play. Gambar cantik babe. Kita boleh slidekan ke depan eh. Okey, dia akan keluar iklan. Kalau keluar iklan ni, ambil keyboard kita, pergi scroll ke atas tu pangkar dia. Iklan tu hilang. Onto the crank. We're on the verge of greatness. We're this close to
providing peace. Hilangkan ni, klik satu dekat ni supaya benda tu hilang. Ha, kalau benda tulisan-tulisan tu ada, tulisan-tulisan ni ada, nanti dia akan ada keluar iklan. So, cara macam mana? Ni, cursor dia klik dekat skrin ni. Dia akan hilangkan semua tu. Bila hilang tu, barulah iklan tak ada. 1080. Untuk Z1 Gold Edition ni, 1080 dia support. Sampai 4K pun dia support. Okay, begitu juga dengan movie-movie yang lain. Boleh kita tonton melalui apps ni. Dalam IPTV Malaysia Z1 Gold Edition ni, anda juga diberikan apps yang dinamakan Terrarium TV. Klik Terrarium TV dipanggil series lah, series-series sebagai contoh paling popular sekarang ni siri Flash. Ni semua siri-siri yang ada banyak babe. Cakap je nak apa, semua ada kat sini. Okay, kita tengok yang paling senang dah ada kat atas ni, Flash misalnya. Kita klik je Flash. Okay, kat bawah ni, okay, kat atas tu nampak tu overview. Ni overview. Kemudian sebelahnya ialah season yang kita nak tengok. Okay, kita tengok season 1 ada, season 2 ada, season 3 dan season paling latest lah kita tengok. Season latest ni bermula 10 bulan 10 hari tu. So maknanya sekarang dah ada, nampak tu ni series episod 1, episod 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 paling 9 ni minggu lepas punya. Okay, klik kat situ dan play dekat atas ni, nampak tu dekat atas ni. Okay. Bila klik play tu, dia akan keluarkan semua file yang dia ada. So tunggu sekejap. Of course nanti kita akan pilih file yang besar. Bila file besar tu, gambar dia lebih cantik lah. Contoh kita pilih ni lah. Sebenarnya dia besar lagi, kita malah nak tunggu. Kita terus play je. I now pronounce you husband and wife. I think it's time you introduce these guys to your main roommate. Memang best lah. Macam-macam siri ada. Awak nak tengok siri apa je, cakap je. Okay, selain benda tu, kita juga boleh install apps lain melalui Google Play. So sebagai contoh, kita nak install Facebook. Okay, dah ada kita update je. Okay, dah siap lah. Kita masukkan email dan juga password. Klik right. Okay, nampak tu. Okay, ni lah Facebook. Account Facebook saya. Oh, syok sambil duduk. Tapi kena ada ni lah. Kalau tak ada ni memang susah. Dan instead, anda boleh komen juga kat sini Nampak. Okay, itu Facebook dan banyak lagi apps lain lah kita boleh install kat dalam ni. Kita boleh buat maintenance, memory recycle untuk bersihkan apa apps yang kita gunakan sekarang. Untuk makluman semua, jangan sesekali klik reset kat sini. Kalau tak, habis nanti. Kalau klik reset, semua ni akan habis. App semua yang ada dalam ni akan habis. Dan kalau menurut warranty card ni, sekiranya anda buat reset ataupun factory reset, warranty akan terbatal. So make sure anda tak klik yang tadi. Okay, lepas saya dah gunakan decoder terkini daripada IPTV Malaysia, iaitu Z1 Gold Edition yang terkini ni, saya dapati ianya lebih laju berbanding dengan Z1 dan Z1 Plus yang sebelum ni, termasuk juga dengan Z1 Silver Edition yang pernah dikeluarkan oleh IPTV Malaysia pada awal tahun ini. Saya rasa Z1 Gold Edition ni menawarkan package yang lebih menarik, yang penting dia punya decoder itu lebih maju lah. Z1 Plus 2017 yang dilancarkan pada September lepas, ibarat macam iPhone 8 IPTV Malaysia Gold Edition ni, dia ni lebih canggih lah. Dia ni saya kategorikan sebagai ala-ala iPhone X ataupun iPhone X. Dia storage dia lebih besar, iaitu 16GB. Prosesor dia lebih laju, masih menggunakan teknologi nano speed yang akan mendoublekan speed dia lah. Boleh tengok sini tadi memang laju. Apps yang ada dekat dalam tu semuanya menarik. Masuk movie-movie tadi, beribu movie babe. Ada lebih 20,000 movie kita boleh tonton. Kemudian ada series. Series tu pun ada beribu-ribu series yang kita boleh tonton. On air di US hari Jumaat, hari Sabtu kita dah boleh tengok dah. Jadi kesimpulannya saya nak sebut dekat sini, IPTV Malaysia Gold Edition ini memberikan satu
satu tawaran yang baru yang lebih hebat untuk pengguna-pengguna IPTV di seluruh Malaysia. Gold Edition ni anda akan dapatkan bagi peminat-peminat movie. Dah ni bukan zaman untuk kita download dekat torrent lagi dah. Tak ada. Ini bukan zaman torrent, zaman download dekat torrent. Sebab semua dah ada dekat IPTV Malaysia. Kalau torrent anda kena download, kena tunggu 2-3 jam, ambil hard disk, cocok dekat TV baru boleh tengok. Tapi dekat IPTV Malaysia, anda klik, anda cari, search siri apa yang anda nak tonton, kemudian pilih season bila yang anda nak tonton. Nak tonton maraton daripada season 1 sampai season yang terkini, daripada episod 1 sampai episod yang terkini, bila-bila je boleh. Okey, asalkan anda dapatkan IPTV Malaysia Z1 Gold Edition yang akan dilancarkan pada 1 Januari. 50 unit dia akan bagi pada the first 50 dengan harga potongan maut, ya. So klik link kat bawah ni, contact terus Abang Roy untuk dapatkan IPTV Malaysia Gold Edition yang akan dilancarkan secara rasmi pada 1 April 2018. Selain daripada itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Zack Zaihan, so dapatkan video-video terkini daripada saya. Dengan klik subscribe, nanti banyak video-video terkini berkaitan dengan IPTV, berkaitan dengan basikal, berkaitan dengan aktiviti-aktiviti saya, aktiviti sukan permotoran, sukan bola sepak, aktiviti harian, termasuk saya yang minat pada gadget telefon, ya. So video saya unboxing telefon-telefon top end saya punya teknologi, saya akan buat. Bagi komen kat bawah kalau rasa video ni best, kasih like. Dan jangan lupa untuk follow saya di Facebook, iaitu Facebook Zack Zaihan Page. Kemudian yang kedua, jangan lupa follow saya di Instagram Zack Physio. Jangan lupa subscribe saya di YouTube Zack Zaihan. Terima kasih Daun Keladi. Ada masa kita jumpa lagi. Terima kasih kepada IPTV kerana sponsor IPTV saya lagi. Okay.